Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi-pagi. Alright, saya Alpha Yem daripada Grab JB. Alright, hari ini uh, saya nak sembang berkenaan dengan isu yang kecoh sauntero group <laughs> Grab. Uh, berkenaan dengan notis daripada Grab untuk declaration uh, status e-hailing. Alright, Uh, hari ini saya dah catat soalan-soalan yang dalam grup Ada apa yang saya dah bagi penerangan sebelum ni Tapi masih lagi ada driver yang mengeluarkan soalan-soalan yang sama Yang mungkin orang keliru uh, Ataupun kurang jelas Alright, hari ini saya nak jawab satu persatu soalan Saya ulangkan dalam bentuk video Mungkin dalam bentuk perkataan uh, susah nak faham So dalam bentuk video ni mohon tengok dan fahamkan dan baca dengar betul-betul apa yang saya explain berkenaan dengan status e-hailing ni declaration status e-hailing ni semua pemandu grab akan menerima notis tu tak ada yang terkecuali apa saja yang korang pandu grab car, grab plus, grab executive korang tetap akan terima notis dan perlu buat declaration untuk tukar status daripada kenderaan persendirian kepada kenderaan e-hailing alright Apakah kenderaan e-hailing tu dia kod dia AH Okey kod AH Ialah kenderaan e-hailing Dan kenderaan persendirian biasa kod AB Soalan yang orang tanya Macam mana saya nak check uh, Saya e-hailing Ataupun uh, Persendirian biasa Okey Check dekat Rotex Yang nak tahu Rotex yang terkini Korang check dekat Apps MyJPJ Owner kereta lah uh, Owner kereta Check dekat Apps MyJPJ Dekat Rotex Dekat bawah tu Akan ada satu kod kecil uh, Yang mana ada tertulis AB atau AH. Okey, AB adalah kenderaan persendirian biasa. Okey, dan AH adalah kenderaan persendirian e-hailing. Satu lagi kod yang kita pernah selalu jumpa juga adalah kod AD. Kod AD juga adalah kenderaan persendirian biasa. Kebanyakannya kalau kau orang baru register tak declare, memang kod dia adalah AB. So wajib declare. Alright. Saya ulang lagi sekali, sekiranya kod dekat ROTEC tu, AB, korang wajib declare. Alright, so soalan yang ditanya, semua kereta, semua kereta ke kena declare? Ya, yeah, semua kereta tak kira tahun berapa daripada keluaran 2025 yang baru beli kemarin ataupun yang dah lama beli, yang berusia 3 tahun ke atas, yang berusia 10 tahun ke atas, yang betul-betul dah uh, nak tamat dah, 14 tahun lebih dah, pun kena declare. Alright eh? Jelas. Jangan tanya lagi kereta tahun berapa nak kena declare. Semua kereta kena declare. Jadikan dia kod AH. Alright. Soalan seterusnya, kena puspakom tak? Ya, yeah, kena puspakom untuk kereta yang berusia 3 tahun dan ke atas. Okey, macam mana korang nak tengok usia 3 tahun kereta ni? Dekat geran, dia ada tarikh pendaftaran kereta. Let's say korang daftar 1 Februari. 1 Februari 2020. So, maknanya pada 1 Februari tu hari, korang dah jadi kereta berusia 2020. -20, 2021, 2022, 2023, 2024, 2025 Dah jadi 5 tahun usia kereta Kirilah macam birthday, kereta punya birthday kan? Berdasarkan tarikh lahir dia Tarikh lahir dia nak tengok kat mana Tarikh lahir dia tengok dekat geran Ada tarikh pendaftaran Itulah tarikh lahir dia Sampai kepada hari ni berapa usia dia Usia kereta Bukan usia korang bawa grab okay, Dengar eh, usia kereta Bukannya usia korang bawa grab Mungkin korang bawa grab baru sebulan So jadi usia kereta dah lama Kereta yang dah 3 tahun lebih Kena puspakom Kereta yang belum capai usia 3 tahun Tak perlu puspakom Declare sahaja Buat declaration di JPJ sahaja Alright Jelas Kat situ Beza dia Jadi kalau dah masuk 3 tahun Nak pergi declare JPJ akan reject Tendang Pergi buat puspakom dulu dia kata Berkenaan dengan puspakom ni Okay Korang kena buat puspakom e-hailing pertama. So, macam mana nak buat puspakom e-hailing pertama? Okey, refer pada video-video saya yang lepas. Ada step-step macam mana nak buat puspakom e-hailing pertama. Ada video berkenaan dengan macam mana nak buat booking puspakom secara online. So, boleh belik-belik video saya yang lama. Alright. So, saya dah ada buat puspakom. So, bila dah siap puspakom, Korang kena buat declaration dekat JPJ Dengan betul-betul Ini driver lama Yang dah pernah buat puspakom Dia dah pergi renew road tax Sepatutnya Masa dia renew road tax tu Dia terus declare Kereta dia adalah e-hailing So biasanya JPJ Ataupun kerani-kerani JPJ yang memang dah biasa Dia terus update Jadikan e-hailing masih lagi AB So ada macam kes macam ni Tapi kes terpencil So korang kena just buat declaration sahaja Pergi JPJ buat declaration sahaja Sebab Puspakom dah jalan dah buat uh, Rocktech pun dah buat cuma nak tukar uh, status sahaja Alright Itu untuk orang yang dah pernah buat Puspacom sebelum ni Soalan right, seterusnya Rocktech nak tamat Puspacom kena buat ke Dan kena declare Ya yeah. Rotex nak tamat Saya bagi contoh eh. Rotex nak tamat ni bulan 4 So korang boleh buat je pada bulan 4 nanti Sekaligus So pada bulan 4 nanti Buat puspakom Sebelum tamat Rotex Ataupun insurans Buat puspakom Kalau boleh satu hari Atau dua hari yang tamat tu Supaya tak lari jauh Okay so Buat puspakom e-hailing pertama Dan renew Rotex DJPJ Terus declare Ah ha, jadi kena buat borang declare tu kena bawa. Ha, yang mana yang saya share dalam group tu. So uh, ada borang JPJ K8 dan borang JPJ EH1. So dua-dua borang tu bawa pergi renew road tax dan serah borang tu sekali untuk ah uh, declaration. Alright. Kan so kalau road tax tu nak tamat bulan 8 nanti. Tak boleh. Nanti korang punya EVP kemungkinan besar tidak akan di re renew seperti video saya yang lepas, saya dah maklumkan. Uh, kenapa kena declare, apa kesannya tak nak declare. So orang boleh refer balik video yang sebelum ni. Kalau Rotex tu mati selepas bulan 7. So EVP korang tamat Julai 2025. Kalau korang punya Rotex tamat bulan 8, bulan 9, korang kena pergi declare dulu. Dan buat puspakon dulu lebih awal ha, Jadi sebelum bulan tujuh lah Seelok-eloknya dan suggestion grab adalah pada bulan dua So 28 bulan dua Selewat-lewatnya 28 bulan dua So kalau korang terlepas bulan tiga, bulan empat Boleh, bukan tak boleh Cuma korang punya EVP mungkin terlambat sikit lah Sebab nak queue ramai So yang mana dah buat bulan dua ni Diorang akan proceed-proceed-proceed untuk renew EVP terlebih dahulu orang EVP kena renew tak? dia orang tanya EVP kena saya kena buat renew apa-apa tak? tak perlu EVP akan di renew oleh Grab korang punya tugas adalah buat declaration dekat JPJ supaya JPJ tukar status jadi AH bila Grab mohon renew EVP korang APAT akan tengok dalam sistem korang punya kereta dah Status e-hailing Maka dia akan renew kan Korang punya EVP Kalau korang punya status Masih lagi AB Apat kemungkinan besar Tidak akan renew korang punya EVP Alright jelas So itu kesannya Alright So declaration ni kena bayar tak? Declaration ni cuma per Percuma Di JPJ Korang update Percuma Apa yang kena bayar je? Puspakom Puspakom korang buat Puspakom e-hailing pertama Kena bayar lebih kurang 70 RM70 dan uh, korang pergi buat road tax itu kena bayar lah So itu je lah So bila dah selesai korang buat update tu On the spot Korang sami je buat orang dekat JPJ Dekat counter Counter dah key in key in apa semua Korang bal keluar je daripada ofis tu Ataupun balik Korang tengok balik dekat apps MyJPJ Road tag korang yang dekat apps MyJPJ tu Dah bertukar kod menjadi AH Alright, selesai. So, selesai masalah korang kat situ. So, berikan kayu seperti biasa, tak ada masalah apa-apa. Okay, so tunggu sahaja EVP korang di-renew untuk tahun 2025 hingga 2027. Dia akan renew 2 tahun sekaligus. Alright, soalan yang banyak keliru adalah saya dah buat puspakom. Saya dah buat puspakom, saya dah renew RokTek, perlu tak saya declare lagi? Itulah balik kepada soalan yang pertama tadi Cek dulu dekat MyJPJ Apps korang, Rotex, masih AB ataupun AH Kalau AB kena declare Kalau AH tak payah declare ha, Jadi ada yang tanya kenapa JPJ tak ada declare Terus automatik Ketika kita buat Rotex ha, Kita dah buat Puspakong, kita dah buat Rotex ha, kenapa JPJ tak terus update jadi AH terus itu korang kena tanya dengan pegawai JPJ dekat JPJ sana. Kenapa dia tak terus update? Kenapa dia susah-susahkan beberapa driver ataupun segelintir ataupun sebahagian driver yang tidak diupdate kepada AH? Aa, itu kena tanya dengan pegawai JPJ. Kemungkinan aa, terlepas pandang, tu saya tak tahu kat JPJ sana. Saya tak ada jawapan. Alright, itu sahaja yang korang perlu buat Uh, untuk isu yang tengah kecoh sekarang ni Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saya Alfa Yem daripada Great JB